1, 2, 3. Okay, dah. Okay. Cara nak buat ni kan? Yes. Ni. Jadi macam ni. Mula-mula macam ni. Lepas tu Kak macam ni. Ni. Kan? Tu. Ni. Macam ni. Tu. Ini. Tu. Buat macam ni. Buat macam ni. Lepas tu buat macam ni. Lepas tu ni. Tu macam ni. Macam ni. Lepas tu macam ni. Lepas tu macam ni. Dah siap. Dah siap.